Boleh perkenalkan diri terlebih dahulu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. nama saya Muhammad Fatih Shafiq bin Jamaasiq. Saya Fatih. ada satu Muhammad Fatih ya. Ah, Muhammad Fatih. Okay. Saya ada Muhammad. satu soalan yang ringkas. Uh -huh. uh, pada masa sekarang ni ada pihak tertentu yang telah menggerakkan kempen memboikot barangan ataupun produk tertentu dengan alasan tertentu. Jadi saya nak minta pandangan daripada uh, panel yang ada kat depan ni sama ada kita perlu ter terpengaruh dengan kempen tersebut itu saja. Ya saya. Okey, minta maaf sebelum kita nak minta panel menjawab ni, uh, pada pandangan saudara sendiri bagaimana adakah kita perlu terpengaruh <laughs> ataupun bagaimana itu pandangan peribadi ya sebelum kita minta penjelasan panel. Uh, pandangan saya ia bergantung uh, kepada pandangan masing-masing sebab kalau ikutkan a uh, saya secara jujurnya saya menyokong pemimpin tersebut. Okey alhamdulillah. Tak pandangan siapa saja boleh memberi pandangan. Jangan takut dan jangan bimbang. Kerana kita ada hak bersuara dan memberi pendapat masing-masing. Dan saya kira saudara Muhammad Fatihi layak untuk duduk bersama dengan panelis forum kita di atas sini. Terima kasih Muhammad Fatih atas terima keberanian terima saudara mengemukakan soalan ini. Adakah soalan ini sensitif Datuk Ubat? <tuh>, tak ada masalah. Boleh Datuk Ubat uh, huraikan sikit pandangan Datuk sendiri? Baik, terima kasih kepada saudara yang bertanya. Pertama sekali kita kena refresh balik. Mm -hmm. Tidak timbul soal boikot. Refresh balik kepada perkataan hak memilih. Mm. -hmm. Itu yang lebih tepat. Yeah. Bahkan di dalam fiqh. Yeah. Al-bay'un lughatan muqabatan syai' bi syai' wa syaran akdun mu'awadatun tufidu milkal a'inin au manfaatin ala ta'bi. Hmm. Dalam membeli, kita berhak memilih mana yang kita suka. Betul. Yeah. Mana yang kita nak. Duit-duit kita barang-barang orang. Cuka sama cuka udang enggak tak beli. Suka sama suka orang lah. Apa peduli. <laughs> suka tengok tak suka jalan. Selesai so, Dia tidak timbul. Saya ingat perkataan boykot tu kena buang. Refresh balik. Hak memilih. Dan itu dijamin di dalam perundangan. Dan juga dalam syarak. Ya. Yeah. Cuma bila timbul perkataan boykot. Baik kita kena perjelaskan juga. Rasul SAW pernah menjalankan perintah boykot. Kepada Kaab bin Malik Murara bin Arabi al-Amri dan Hilal bin Umayyah al-Waqifi dalam kes perang tabuk. Mereka tidak hadir dalam peperangan tersebut. Tetapi naratifnya sangat berbeza dengan kes pemulauan produk. Jadi hmm. penggunaan dalil tersebut secara naratif tak dapat kita terima secara akademik. Ya. Dan secara prinsip dan perundangan, membeli barang dengan sesiapa saja hmm. tak timbul masalah. Boleh, ya? Apa bangsa, kulit, Hmm. agama dia sekalipun Boleh. tak timbul masalah. Hmm. Itu dibenarkan secara ya. undang-undangnya. Hmm. Imam Al-Bukhari dia riwayatkan dalam kitab al buyuk bab as wal bai' ma'al musyrikin wa ahli al-harb. Hmm. Hmm. Memang ada satu bab nabi membeli dengan beberapa berangannya dengan beberapa orang bukan Islam. Kata Abdul Rahman bin Abu Bakar radhiyallahu an kami pernah bersama hmm. nabi Pernah datang satu orang musyrik, rambutnya panjang, bawa seekor kambing. Suma ja'a rajulun musyrikun musya'anun tawilun bi'ghanamin yasukuh. Nabi tanya, ni kambing nak jual ke nak bagi saya buat hadiah? Maka jawab musyrikin ini, la bal bay'un fashtara minhu syatan. Kata, tak ya Rasul, saya nak jual. Maka kata, meh, meh bawa sini, saya beli seekor. Hadis, riwayat, dalam Bukhari. Jadi secara prinsip tak jadi masalah. Cuma dalam konteks sekarang, apa niat kita nak memilih yang ini, tak nak memilih yang ini. Ha, niat itu yang menjadikan nilaian ibadah kalau niatnya kita tengok kerana produknya mahal <coughs> dia tipu si jahala servisnya hmm. tak berkualiti hmm. nak unjuk rasa kemarahan yeah. itu sebahagian daripada niatnya yeah. tapi niat yang terbaik saya kira pertama sekali niat kita hmm. nak perkasa ekonomi orang Islam so. walaupun mahal sedikit bagi orang Islam hmm. tapi perlu ingat orang Islam dia meniaga dia ada zakat jadi zakat tu akan balik semula kepada kita. Maka yeah. ada proses simbiosis. Mahal yeah. sikit, pulang balik. Mahal sikit, pulang balik. Mm. Ada pun orang lain, murah pun tak dapat. Dah kita habis begitu saja. Yang kedua, peniaga Muslim pula kena siap-siaga. Barang-barangan, dari segi attitude, customer service, product. Sebab hmm. itu kita ucap tanya lah kepada pihak Angkasa. Hmm. Meng Mengadakan inisiatif mengenakan BA100, barang asas 100. Ini hmm. bagus. Yeah. Sebab program dia nak tawar produk murah antara 10 hingga 20%. Hmm. Yeah. Jadi dia beli secara pukal daripada pengusaha dan pengilang. Hmm. Jual murah kepada 3,750 rangkaian kedai runcit. ...yang milik koperasi yang berdasarkan dengan angkasa. Yeah. Ini semua satu proses simbiosis. Yeah. Dia bayar, dia untung, yang dia dapat zakat, dia bayar. Akhirnya mm -hmm. semua dapat manfaat. Jadi saya mm -hmm. kira niat paling utama memperkasakan ekonomi orang Islam. Allah ma'ala. Jawapan sangat tertik. Yeah. Ha, saya bersetuju dengan apa yang uh, <laughs> diperkatakan oleh Datuk Badishah sebentar tadi. Kita tak timbul soal boykot. Yang lebih penting daripada itu ialah kita melihat bagaimana keupayaan diri kita sendiri. Bagaimana kita nak memperkasakan ekonomi kita, pemilikan kita dan bagaimana kita nak koperasi dalam konteks ta'awun kerjasama itu dalam kita nak membantu ahli-ahli koperasi di kalangan kita sendiri. Kita tak perlu cemburu dengan orang lain tapi ialah kita menilai dan mengkaji dan membuat muhasabah keupayaan diri kita sendiri untuk bangun dan berdiri sama tinggi, sama rendah dengan orang-orang yang lain. Hebat juga peribahasa yang kita bawa boleh lawan dengan Datuk Bat. Tuan-tuan dan puan, kita berhenti rehat seketika tenangkan keadaan anda dalam auditorium ini.